Kejayaan pada yang hasil yang saya nak umumkan pada pagi ini adalah hasil daripada kerjasama di antara Jabatan Sesatan Jenayah Narkotik, STING, Central Narcotic Bureau Singapura dan Badan Narkotik Nasional Indonesia. Jadi ketiga-tiga agensi ini kita telah bekerjasama dan bertukar-tukar risikan. Dan hasilnya kita berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah yang menggunakan kediaman mewah sebagai tempat menyimpan dadah. Jadi sindiket ini didalangi ketua dia adalah warga negara Singapura. Pada 6 Mei 2017, bermula jam 2.45 petang hingga 6.30, kita telah melancarkan, JSJN dan STING telah melancarkan 6 serbuan di sekitar kawasan Selangor, Kuala Lumpur dan Johor Bahru. Dan hasilnya kita tangkap 6 ahli sindiket, 2 daripada mereka warga negara Singapura. Kita merampas pelbagai jenis yang disyaki dadah, iaitu syabu, ketamin, ekstasi, heroin. Nilai rampasan dadah dianggarkan lebih kurang 8.5 juta. Kita juga telah menyita 1.5 juta iaitu pelbagai mata wang tunai, pelbagai jenis kenderaan mewah dan 11 utas jam tangan dan barang kemas. Keseluruhannya yang disyaki dadah yang dirampas dan sitaan harta dianggarkan 10 juta RM, 10 juta ringgit. Yang dicekup ini, dua daripada mereka mempunyai rekod jenayah. Warga negara Singapura itu juga dikendaki oleh pihak berkuasa Singapura kerana terlibat di dalam aktiviti pengedaran dadah. Jadi yang kita rampas itu boleh menampung hampir 550 ribu orang. Dadah yang dirampas itu boleh menampung, boleh digunakan untuk penggunaan 550 ribu orang. Kejayaan ini adalah hasil daripada kerjasama erat di antara Jabatan Sesatan Jenayah Narkotik, STING, Central Narcotic Bureau dan Badan Narkotik Nasional. Jadi kita bekerjasama dan bertukar-tukar risikan. Hasilnya kita melancarkan 6 serbuan, cekup 6 orang, 2 daripada mereka warga negara Singapura, yang satu daripada mereka ialah ketua sindiket.